awam, di mana diletakkan kita hak untuk tuan-tuan letak kita dan dikenakan bayaran. Okay. Ada banyak cara kalau tuan-tuan tahu, mungkin bukan semua daripada KL ni, ataupun mungkin ada sebahagian daripada tuan-tuan dan perempuan berasal daripada kawasan lain atau negeri lain. Bermacam-macam cara orang mengendalikan dan menguruskan tempat letak kereta. Ada yang dia letak, you letak kereta, dia pergi tulis coupon, dia letak dekat kereta, you nak keluar, you bayar. Cari kondor dia, you bayar. Itu basic, cara basic. Ada setengah you kena gores, ada coupon yang you beli, you gores dan you peragakan dekat dashboard. Dan kepada yang tuan-tuan dan perempuan yang biasa dengan klan Mali ni ya, dekat kawasan KL, PJ, Selangor dan sebagainya, saya rasa tuan-tuan biasa dengan sistem yang digunakan, iaitu mesin bayar dan peraga. Menggunakan mesin bayar dan peraga, di mana tuan-tuan pergi kepada mesin, tuan-tuan letak jumlah duit sebanyak mana yang jangka masa tuan-tuan nak, dan kemudian tuan-tuan ambil tiket daripada mesin ni dan tuan-tuan peragakan di dashboard ataupun di tempat di kereta tuan-tuan lah, ya. Itu adalah satu lagi cara kita mengendalikan urusan parking ni on street, ha? Okey. Sebelum kita pergi kepada pelajaran ataupun pendedahan pada mesin ini, okey, tuan-tuan kalau pergi di KL ni, tuan-tuan mungkin akan nampak berbagai-bagai jenis mesin, betul tak? Dan bukan mesin ni saja, ha? Di kawasan KL, kita adalah salah satu daripada 4 supplier di KL. Selain pada di KL, tuan-tuan kalau pergi di kawasan ni, kita pandang Mentari dan Sambil dan sebagainya, tuan-tuan akan nampak mesin kuning, betul tak? Itu juga seorang apa ataupun satu syarikat supplier yang lain, bukan yang lain. Okey, untuk memberi tuan-tuan yang mana tuan yang tak pernah nampak, okey, ini mesin yang dibekalkan oleh Nempak, kan? Mesin yang tuan-tuan nampak depan ini, ini gambar dia, dia tak jalan raya. Dan okey, mesin ni adalah buatan Germany, mesin elektronik oleh sebuah syarikat di bagi elektronik yang mengeluarkan mesin ini, dan boleh dikatakan pada pengalaman saya setakat ini mesin inilah yang paling canggih dan yang paling baik yang ada dalam inventory ataupun yang ada dalam inventory DBKL lah, mana DBKL mengendalikan mesin paling baik. Okey, ini adalah satu mesin lain yang dibesarkan oleh apa ni, syarikat lain. Mesin ni dipanggil digelar Iber Seguio. Ni adalah buatan Spanyol lah. Buatan Spanyol, dan mesin ini dibekalkan oleh